Oke, sekarang saya akan menunjukkan cara-cara untuk mengecas bahan peningan berpandukan penimbang pada ikon jenis split unit. Keluarkan alat penimbang yang digunakan dalam aktiviti pengecasan ini. Timbang bahan peningan sebelum aktiviti pengecasan dilakukan. Bacaan bahan peningan menunjukkan 10.45 kg sebelum aktiviti pengecasan dilakukan. Semak maklumat pada outdoor bahan peningan. Maklumat menunjukkan bahan peningan yang masuk ke dalam sistem adalah 0.6 kg. Kemudian, setkan alat penimbang untuk penurunan sebanyak 0.6 kg bagi bahan peningan. Aktiviti pengecasan dilakukan sehingga alat penimbang berbunyi. Itu menunjukkan penurunan 0.6 kg bagi bahan peningan telah berlangsung. Setelah penurunan sebanyak 0.6 bahan peningan berlangsung, bermakna aktiviti pengecasan berpandukan penimbang telah selesai. Terima kasih. Yang terakhir sekali, saya akan menunjukkan cara-cara untuk mengecas bahan peningan berpandukan suhu. Menggunakan alat pengukur suhu, halakan pada wing indoor. Apabila suhu udara menunjukkan kurang daripada 1 darjah Celsius daripada suhu yang disetkan,